Pakcik macam mana? Pakcik bukan tak jaga. Jaga yang benda baik tu. Pakcik dah jaga. Salahnya salah ke pakcik main game? Yang korang ni nak konsen sangat pakcik main game ni, kau ni siapa? Ha? Kau ni siapa? Sultan? Ha? Aduh. Perdana Menteri? Perdana Menteri pun suruh pakcik main game kat rumah. Aduh. Tunjuk tangan sikit. Kasih diorang takut. Apa besar kau tangan pakcik ni? Nampak? Sekali tumbuk, sekali pusing. Pulas macam tu. Habis diorang. Ha. Bukan marah, nasihat. Ya, yeah. Apa yang nasihat tu? Kasih belanja toksik dari pakcik. Tak apalah, tak nak toksik dah, mancung. Ha. Pakcik biar je, pakcik. Dah tak nak toksik. Pakcik bukan tak nak toksik. Kadang-kadang geram juga kan. Aduh, geram je aku kan. Eh, lapu-lapu, coy. Wow, Lancelot. Brody, Zira. Pakcik, cuba cubit sikit mulut diorang tu. Macam mana nak cubit, Yana? Kalau dia depan mata, aku nyanyang-nyanyang mulut diorang ni kan. Tak salah pakcik, itulah cok. Pakcik kan, kadang-kadang sedih tengok orang-orang tua kan. Yang duduk-duduk macam, piwit, piwit. Anak dara orang dia terai. Lepas tu macam-macam, orang tua ni cabul tu. Ada tu yang tak ada kerja nak buat, cabut cucu kat rumah. Benda-benda tak senonoh banyakkan orang tua-tua ni buat. Pakcik tak nak macam tu. Bila dia hidup, dia jiwa dia kosong, banyak benda yang dia akan buat yang tak elok. Jadi kita kena tolonglah orang-orang macam tu. Korang tolong pakcik share. Itu je lah. Ui, apa? Allah Akbar. Kau tengok ni. Ini antara orang yang tadilah tu, yang tak nak pakcik main game. Tengok, yang tak nak pakcik main game, dia pause pakcik. Sialah pakcik. Kan? Antara unsur-unsur yang menyebabkan pakcik nak bagi pakcik lemah lah tu. Lemah. Lepas tu pakcik tak nak main. Kan? Betul pakcik tahu sangat diorang ni. Kan? Janganlah macam tu. Tak baiklah. Dosa tau. Sial pakcik. Terima kasih untuk anda semua yang tolong pakcik share. Korang je lah. Kalau korang tolong pakcik share, saya top Cecilion Johor. Serius ke? Pakcik suka Cecilion ni. Korang, kalau korang tolong pakcik share. Manalah tahu ada orang tua-tua yang dekat luar tak kisahlah yang mana yang toksik tu. Pakcik tu, pakcik tak kisah. Weh. Gila lah. Aku kena tarik. Tak guna punya perangku. Kejap korang. Pakcik belanja syair sekali. Tak nak sajak. Baiklah. Pakcik. Sorry, air tak ada. Minum air. Boleh jejek lah. Suatu masa, pakcik ditoksik sedang main game. Oh, gila lah. Oi, apa sal ni? Ya Allah, VCD, VCD. Assalamualaikum pakcik, boleh nak join? Boleh Syami. Syami peace. Terima kasih Syami peace. Syahidan Usir, semoga pakcik diberikan kesihatan yang baik. Abaikan toxic people, stay with us. Syahidan, pakcik kadang-kadang hati siapa tak lulu, hati siapa yang tak sedih. Kalau kita ni tak kacau orang, pakcik cuba tak nak kacau, tak nak cakap benda tak elok. Tapi hari ini tersentuh pakcik bila dia cakap pasal anak dan isteri. Diorang tak bersalah. Kenapa nak maki diorang? Apa dosa diorang? Kan? Pakcik tersentuh. Macam itulah, kalau nak kutuk pakcik, kutuk je lah pakcik. Janganlah kutuk family pakcik. Diorang tak bersalah. Apalah perasaan diorang. Nanti pakcik tak boleh main game lagi dah. Nanti anak-anak pakcik juga, abah tak payahlah main game lah. Dua semua bukannya nak support abah ni. Ha, alamak. Itulah pakcik. Kalau diorang kecam pakcik, pakcik ni tua, kerepot lah, apalah nak mampui ke apa ke. Amin, tak apa. Pakcik okey. Sebab pakcik kental jiwa. Tapi bila diorang sentuh pasal family, pakcik tak boleh nak biarkan. Sabar pakcik.
Mulut orang tak boleh tutup. Macam itulah. Nak buat macam mana? Pakcik redor je lah. Ini rezeki pakcik. Di sini tempat pakcik. Ghazali, terima kasih. Salam pakcik. Ceria sikit by the way saya stream ML semalam. Serius ke? So, siapa nak skin ML boleh follow dan live demo. Ya Allah, Ghazali. Apa khabar, Debono? Debono pakcik tak nak. Bukan tak nak ceria. Ha? Saya nak one-to-one coaching. Hai, stalker orang. Mainlah, pakcik. Kalau abang boleh nak, pakcik okay. On. Terima kasih. Abang Wei, terima kasih untuk 50 star-nya. Jomlah. Pakcik tak ada apa pun. Sementara pakcik masih hidup lagi ni. Pakcik serahkan segala ilmu yang ada dalam kepala otak pakcik ni. Untuk korang. Tapi masalah yang korang nak ke? Ha? Bersama dengan pakcik ni. Yang acah-acah je ni. Ha? Jomlah Papa Wan. Kita ikut Papa Wan lah. Terima kasihlah korang yang menyaksikan pakcik. Untuk korang semua, support The Bono tak kejap pakcik nak share. The Bono yang banyak bantu pakcik dalam first dulu. First, apa nama? First tournament dia lah sponsor wang tunai RM500. Banyak cok. Papa Wan lah orangnya. The one and only. Ya Allah, tak dapat lah. Weh. Larilah, cok. Weh. Sabar. Kejap. Sabar jap, ya. Pakcik masuk dalam semak jap. Apa pin komen apa? Nenek kau. The one and only. Sabar. Sekejap. Balik. The one and only Pakcik Gaming. Mana? Okey korang boleh PM The Bono ya. Type The Bono ni ha. Oh mancung ada PM. Korang support The Bono dengan pin kat situ. Okey? Saya fan pakcik. Nak siapa tau? Siapa? Saya dah gegar ilmu serta susu. Janganlah susu. Nanti pakcik belikan susu tepung. Okay? Terima kasih Abang Wei. Terima kasih Abang Wei. Abang Wei dengan Abang Jan. Tu kau baik. Pakcik tengok je korang main among us. Teringin juga nak jadi streamer hebat macam Abang Wei. Kan? Itu ya pakcik pun dah harga sebenarnya. Selalu stalker. Tapi tak sempat. Sebab pakcik duk pergi post barang. Semua kan selagi kudrat di kandung badan. Itulah dia. Aku teruskan hidup kelangsungan rezeki. Pakcik nak buat pantun ya. Dan. Okey. Oi. Nak buat pantun. Kalau dihiris daunnya pandan. Ada. Kecedok lagi lah. Jom kita orang malam. Itulah tak apalah pakcik segan sangatnya apa weh. Pakcik tahu pakcik punya. Assalamualaikum pakcik. Ya, waalaikumsalam. Dah kenapa tu? Astaghfirullahaladzim. Kenapa adik, woi? Kita dah siap makan dah. Ya, ya Allah nak dah siap makan bagi tahu pakcik. Ni pakcik tengah berborak dengan Abang Wei ni. Abang Wei Avenger TV. Abang Wei, pakcik segan sikit. Tunggulah pakcik. Ada keyakinan diri yang tinggi. Maklumlah, nak bersama-sama orang macam you all. Abang Wei, pakcik dah nak install GTA. Boleh ke Abang Wei tolong pakcik? Boleh ke Abang Wei? Ha? Untuk buat konten. Yelah, pakcik nak cuba juga. Tapi orang kata kalau GTA tu tak boleh bercakap. Boleh. Mana boleh? Kak Nurin semalam cakap tak boleh. Tak boleh pula? Dia kata tak boleh. Susah sikit. Woi, gila lah. Pakcik,
jangan sampai saya cium. Tapi yang one to one coaching tu ya, saya betul nak berjaya. Okey. Sebenarnya Pakcik bagi tu dekat orang yang, oh yelah, boleh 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 Pakcik cubalah. Tapi jual tak pawai lah. Amboi one to one coaching. Ayo ayo ayo. Bukan main lagi kau nak batal aku. Serius ke? Jangan sampai, hei, cium kita. Janganlah cium kita. Tapi waktu, okey. Alhamdulillah, terima kasih tau. Pakcik sebenarnya, Pakcik ikhlas. Dalam buat apa saja Pakcik ikhlas. Tapi kadang-kadang, orang tak faham keikhlasan Pakcik tu. Pakcik dituduh pemakai. Dituduhnya macam-macam diorang tuduh Pakcik. Apa yang Pakcik boleh buat? Hanyalah berserah sahaja. Cepatlah dah menang. Boleh Pakcik. Game tu boleh bercakap kalau Pakcik main yang yang tu. Macam 5M. Kena buka daripada 5M. Yelah, Pakcik nak minta tolong daripada Abah Wear kita. Abah Wear, sekiranya the ada. The one and all leh. Ha? The one and all leh. Dah kenapa all leh tu? Sorry Pakcik termenjerit. Apa khabar daripada Indonesia? Terima kasih kerana sudi berlandasan, berlandas di sini. Freda tengah live tu, tengah push rank Epic Legend. Cok, Pakcik dah mati pun. Cakap kat dia, cakap Fredo, ya Allah lambatnya mati. Tak adalah. Salam dari Indonesia. Terima kasih Jedak. Ha. Adik-adik nak baca komen ke? Boleh je. Ha, okey adik, silakan baca komen. Hai Kak Syafiq, Pakcik nanti follow back saya. Nama saya Yahoo kalau aku, eh. Oi. Ya betul, nama gitu. Itulah dia. Yahoo nama dia. Yahoo, sting aku Yahoo. Yahoo, Yahoo. Yahoo. Thank you for the 5-day follow, Pakcik. Thank you so much kerana sudi follow. Ada lagi tak? Yeah. Ada lagi tak orang ni? Supreme, Pakcik malam ni saya janji pun baca komen pula. Boleh. Serius ke? Supreme selalu janji dengan Pakcik tapi selalu Pakcik kena game dengan Supreme. Pakcik. Tak ada pun. Pakcik. Oh Manco, dengar kata Adi pandai baca komen, boleh pompet-pompet tak kata Adi. Adi memang comel baca komen. Kamu tak baca komen orang dah. Oi, nak pula pula aku tu Pakcik, tak puas hati dengan Pakcik ke? Itulah Cok, tak puas hati lah tu. Geram lagu, geram lah Pakcik. Siapa lagi tu, siapa lagi? Ada orang baca komen, ada orang baca komen. Ada orang komen lagi tak tu? Muhammad Darwin nak main, boleh je masuk grup grup ID Pakcik tu. 28674. Ya. Yeah. Ayolah. Oh, padahal dah ramai followers. Terima kasih korang. Thank you so much korang. Masuk one lah tu. Ikut orang. Ha? Kodes. Dia kata Kenapa tu si? Kenapa tak boleh membaca ke Adif? Adif tak apa Pakcik aja. Tak boleh membaca eja ya, mengeja. Tak boleh membaca eja. Thank you. Siapa tu? Daripada mana? Yelah, maksudnya daripada in the house tu apa? Oh ni, Is Aisa Gaming Pakcik. Oh, Is Aisa Gaming namanya. Hai, salam perkenalan. Zafril Akasha. Pakcik, saya nak join. Pakcik, saya nak join. Pakcik, saya join. Joinlah. Meramaikan kami semua. Pakcik nak balik jap, okay? Terima kasih Atok ajak saya join. Join clan dia.
Ah, terima kasih. Apa LOL? Oh, Pakcik kuat memang macam je hidup all eh. Apa tu, Cok? Tarik sis. Terima kasih korang kerana tolong Pakcik share. Korang yang menyaksikan Pakcik 247 ni. Thank you so much korang. Korang lah nyawa jantung hati Pakcik. Tiada lagi yang menjadikan jantung hati Pakcik kecuali korang semua yang bantu Pakcik. Ada giveaway lagi ke? Supreme tak tahu. Ada kot. Ada. Tapi Supreme dah dapat. Ha, duduk dia diam. Amboi. Nak nak dua pula dia. Tak dapat lah buat. Kan? Apa sebab dia main lot ni? Alah tak gentle lah dia orang main lot. Tim Pakcik main lot. Tak gentle langsung. Apa khabar Pakcik Mama Amirul Akhir? Khabar baik. Pakcik sihat aja. Ya Allah, menanglah kita, Cok. Aisyah ada nak teman kau Ipoh Malitara. Sombong, Pakcik. Ha? Teman daripada Ipoh Malitara sombong, Pakcik. Salam perkenalan. Salam perkenalan juga untuk Is Aisyah Adnan. Terima kasih. Mana tahu ada luck lagi. Ayuh, dia punya tamak dia. Bukan main lagi. Tak apalah, Cok. Kalau nak juga, mana tahu. Bolehlah Pakcik tak kisah. Kenapa Pakcik dapat silver je? Geramlah Pakcik. Budak Ganu, kenapa budak Ganu dapat tu? Budak Ganu dah, budak Ganu. Bagi orang lain main ya. Kamu tu tak dapat dapat tu. Main dengan public talk tadi. Itulah dia. Ai, ai korang. Tengok korang. Pakcik main Cecilion.